Dan hari ini juga sebenarnya kalau dapat kita hitung aa, mengenai tragedi MH370 sudah memasuki hari yang ke-80 dan aa, pastinya tragedi itu masih lagi menjadi aa, tanda tanya bukan sahaja kita di negara Malaysia bahkan di seluruh dunia punca dan kemanakah sebenarnya pesawat MH370 yang dikatakan terbang setinggi awan dan berakhir di sedalam-dalam lautan itu, selatan lautan Hindi. Baiklah aa, dan aa, untuk itu juga pastinya tragedi MH370 ini membuka pelbagai ruang untuk terus diterokai uh, dari uh, bukan saja Malaysia sahaja tetapi di seantero dunia dan bercakap mengenai ruang untuk diterokai itu juga satu dialog tertutup telah pun diadakan iaitu dinamakan ITU expert dialog yang telah pun berlangsung selama dua hari itu pada 26 dan juga 27 uh, yang berakhir semalam dan terus untuk saya bawakan atau bercakap mengenai lebih lanjut mengenai ITU Expert Dialog ini bersama dengan saya kata, -kata ini Datuk Muhammad Syahril Muhammad Termizi, pengurusi Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia MCMC. Datuk, terima kasih sudah bersama kami. Malaysia. Pertama kali ya kerja bersungguh Pertama kali. Pertama kali. Ya. Jadi, Datuk, kalau dapat Datuk perjelaskan dengan lebih lanjut sedikit signifikannya uh. ITU Expert Dialog diadakan ataupun rentetan ataupun setelah tercetusnya tragedi MH370 ini. Bagaimana Datuk? um sebagai uh, mukadimah uh, pihak ITU adalah badan sedunia uh, yang menjadi pengawas selia isu-isu telekomunikasi uh, dan mereka juga meletakkan penetapan uh, standard untuk komunikasi jadi perkara-perkara seperti satelit, jalur lebar, telefon mudah alih, uh, televisyen dan semuanya di bawah kawalan ITU. ITU ya dalam konteks ini sebenarnya apa yang berlaku adalah yang berhormat Datuk Seri Menteri Sabri Chit hmm. telah mengutarakan satu persoalan semasa beliau berucap di apa nama di Dubai pada hujung bulan Mac di World Telecom Development Conference hmm. dan beliau mengutarakan persoalan yang mana katanya dalam zaman moden sebegini yang kita boleh ada telefon mudah alih, telefon pintar dan sebagainya. Bagaimana mengapa uh, apa nama kotak hitam penerbangan tu tidak boleh dihantar secara live atau secara uh, waktu sebenar daripada kapal terbang tu ke uh, ke darat ke bumi. Kenapa perlu dicari kotak hitam tu? Jadi selepas itu masyarakat antarabangsa dan sedunia uh, terpanggil untuk uh, ...memikir semula perkara ini. Jadi, uh, tak sampai tujuh minggu selepas perkara itu diutarakan... Uh, ...mesyuarat telah dijalankan oleh pihak ITU di sini, di Kuala Lumpur... ...bersama-sama dengan pihak uh, International Civil Aviation Organization atau ICAO. Uh -huh. uh, perkara ini belum pernah berlaku lagi sebenarnya... Uh, ...sebab uh, untuk mendapatkan uh, satu mesyuarat di antara ITU dengan IKO... ...di peringkat antarabangsa ini... Uh, Uh, inilah kali pertama julung-julung kali di mana-mana di, di dunia. Uh -huh. dan Malaysia pertama kali menanya, uh, Malaysia peluang, ya? Malaysia telah diberi uh, penghormatan untuk menghoskan uh, mesyuarat itu dan dalam mesyuarat itu kita ada lebih daripada 60 pakar-pakar uh, uh, penerbangan, pakar-pakar ICT dari serata dunia. Jadi ee uh, selalunya bila diorang ini mengadakan mesyuarat kalau pakar penerbangan, pakar penerbangan, uh, pakar ICT duduk uh -huh sama-sama Pakai ICT. Kali ini digabungkan sama dan mereka sama-sama mencari jalan untuk uh, cuba uh, memungkinkan a mm -hmm. uh, apa nama sarana sarana yang, yang telah diberikan. Mm -hmm. Dan Datuk difahamkan ada satu uh, istilah ataupun satu frasa yang digunakan itu pemantauan data penerbangan dalam masa sebenar itu sendiri. Kalau yeah. so, dapat Datuk perincikan Atau penjelaskan mm -hmm. sedikit. perkara ini juga uh, sebenarnya Uh, adalah antara laporan yang telah dibuat oleh uh, apa nama Yang Berhormat Menteri Pengangkutan uh, datuk Sri Syamuddin dan juga uh, saranan ini juga telah dibuat oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri semasa beliau uh, mengutarakan perkara ini uh, tak berapa lama dulu uh, di mana uh, sekarang ini kalau kita tengok data daripada kotak hitam tu duduk di dalam kotak hitam di dalam kapal terbang yeah. uh, jadi apabila berlaku sesuatu dengan kapal terbang, terpaksa dicari kapal terbang itu dulu, kemudian dicari kotak hitam itu, baru ditengok data penerbangan itu untuk menentukan apa yang berlaku. Mm -hmm. Ini bukan saja MH370, tapi mana-mana, Air France dan sebagainya. Yeah. Mm -hmm. uh, bila difikirkan semula, kadang-kadang uh, kos mencari uh, kotak hitam itu uh, mungkin yeah. agak tinggi. Yeah. Jadi dengan adanya teknologi moden seperti teknologi satelit yang sekarang ni harganya dah lebih murah uh, kalau dulu memang mahal lah tapi sekarang ni lebih murah dan lebih mudah mengapa tidak boleh dihantar data-data penerbangan ini daripada uh, uh, kapal terbang tu melalui satelit terus ke bumi jadi sekiranya apa-apa berlaku atau sebelum sesuatu berlaku uh -huh. Uh, pihak uh, uh, pusat, kawalan, pusat kawalan di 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 bumi, ya kamu tahu, dan mungkin boleh maklumkan kepada pilot. Mm -hmm. Sebab kadang-kadang ada yang berlaku dalam kapal terbang itu, uh, mungkin juruterbang tidak tahu mm -hmm. sebab uh, tidak keluar dalam dia punya instrumenasi. Mm -hmm. uh, tapi uh, kalau kalau ada yang memantau dari segi data-data itu, dia mungkin boleh uh, maklumkan kepada uh, juruterbang mm -hmm. Ada masalah sikit tolong dia. Dan Datuk dari segi uh, hasil uh, perbincangan dan sebagainya bagaimana Malaysia get involved into it. Masuk saya di sini kalau kita uh, sepanjang saya mengendalikan uh, tragedi MH370 uh, di awal Mac lalu hampir 3 minggu kami bersiaran, ada yang uh, apa yang kami dapat dapati uh, terdapat setengah universiti khasnya UPM sendiri ada berbagai uh, teknologi sedemikian yang sedang untuk di di, uh, di, di, di dicambahkan idenya itu sendiri. Bagaimana Datuk pelibatan Malaysia itu? Dalam pandangan saya Selepas dua hari kami bersidang Macam-macam uh -huh. uh, Pelbagai teknologi yang ada yeah. Yang boleh digunapakai Untuk uh, perkara ini Tapi isunya adalah uh, Apa dipanggil uh, Standardization uh -huh. Sebab uh, Di peringkat antarabangsa uh, Memang banyak teknologi yang yang boleh pakai. Tapi standardization itu perlu Dan penting kerana kalau kapal terbang tu tidak bergerak dalam satu negara saja dia akan pergi ke negara lain dan terbang ke negara lain. Isu-isu geopolitik uh, juga penting. Isu ya. geopolitik, isu standardisation, uh, uh, guna pakai teknologi, persamaan teknologi. Jadi kadang-kadang ada isu dari segi apa uh, uh, piawaian uh, yang itu yang itu kita kita dapati semalam dalam pada penutup bincangan tu uh, antara isu yang menimbulkan <coughs> uh, satu cabaran ialah piawaian. Ya. Ah, pasal ada yang menggunakan piawaian daripada Eropah, ada yang menggunakan piawaian, piawaian daripada Amerika dan uh, Jepun dan sebagainya. Jadi masing-masing mengatakan teknologi mereka lebih, lebih canggih. -hmm. Lah. Uh -huh. uh, kita di Malaysia pun kita ada jemput uh, dua tiga uh, expert daripada UPM dan UTM sebagainya. Mereka pun datang juga. Uh -huh. Tapi bila kita tengok ni memang saya pun kagumlah dengan teknologi yang ada sekarang ni yang canggih tapi ada juga satu lagi apa cabaran iaitu apabila ini melibatkan apa yang dipanggil keselamatan nyawa safety of life pihak AIKEO begitu terperinci sekali untuk menentukan apa yang boleh digunakan dan apa yang tak boleh digunakan pada pada kita orang umum kita kata memang dah boleh cukup pakai cukup kan. bagus cukup lah. bagus. Pada Dewan tak boleh sebab uh, jadi antara apa yang saya telah pelajari ialah uh, perbezaan dari segi pendapat dan juga perbezaan dari segi uh, approach hmm. ya, antara pihak ICT dan pihak penerbangan Dan ada sebarang konklusi yang Datuk yang telah di di di, di dicapai ada. pada sesi dialog <coughs> kenal kalau dapat uh, kongsikan. Yang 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 dapat saya kongsikan di sini uh, dan kami kami juga tumpang berbangga sekali. Uh -huh. Pertama sekali sekarang ni IKO dan ITU telah bersetuju untuk uh, melenturkan hala tuju atau roadmap ke mana perginya selepas ini. Uh -huh. Sebagai contoh pihak IKL telah memulakan uh, uh, inisiatif untuk Um, membuat um, flight tracking eh, atau uh, ekoran penerbangan secara uh, voluntary uh, mulai dari sekarang uh, mm -hmm. bergantung kepada pihak-pihak syarikat penerbangan dan katanya sebelum hujung tahun ini dia akan dapat rumusan awal uh, macam mana nak uh, perlu yang lain yang perlu dibuat. Pihak ITU juga mempunyai satu uh, hala tuju atau roadmap untuk menentukan apa lagi keperluan teknologi atau keperluan frekuensi atau spektrum yang perlu dikhususkan untuk perkara-perkara uh, seperti ini jadi um, saya pun agak <coughs> um, uh, tumpang bangga sekali kerana yeah. dalam masa yang singkat dalam dua hari ini kerana uh, apa, sokongan yang mereka beri kepada Malaysia wakil-wakil uh, dari merata dunia ini datang okay. dan Uh, sanggup bergabung macam-macam uh, lah idea, idea semua mm. keluar dan dapat menghasilkan satu konklusi, uh, lah. -konklusi dan yang konkret mm. uh, dalam masa yang memang singkat. Hanya atau, dua hari. Okey. Okay. Mm. Okay. Uh. Okay. Terima kasih banyak, -banyak datuk Sudi bersama kami. Itulah dikatakan hikmah di sebalik musibah terjadi MH3. So, uh, semua uh, pihak bergabung dan menjadi satu mencari satu solusi. Datuk sekali lagi terima kasih uh, Sudi bersama kami dan kita.